Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa la ilaha illallah ilahul awwalin wal akhirin. Wa qayyumus samawati wal ardhin wa maliku yawmiddin. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقًا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله senantiasa lagi kita duduk di dalam majlis pengajian kita pada malam ini insyaallah sampai ruangan pengajian kita tentang masalah mustalahil hadis, iaitu cara-cara kita nak belajarnya bagaimana ke kawaid-kawaid yang diletakkan oleh para-para ulama kita dalam masalah kita nak memahamikan cara-cara kita nak belajar nak terima akan hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana sebagaimana maklum di sisi orang Islam kita kata hadis ni adalah satu pensyarah, penerangi, penjelasan bagi Al-Quran Al-Karim. Maka cara kita nak tengoknya hadis tu sebagaimana ulama tengok ni, cara kita nak pilih hadis sebagaimana ulama pilih ni, pastilah kita kena belajar daripada cara-cara yang diletakkan oleh ulama Islam kita, supaya nakwi kita itu boleh terimanya hadis mengikut keredha'e yang ditunjuk hajar oleh para-para warasatul anbiya kepada kita. Karena dengan ini ilmu lah Allah Subhanahu wa taala jaganya hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pahami syarah pengertian bagi wahyu Allah iaitu Al-Quran sampaikan kepada kita dan akan menerus sampaikan kepada hari yang Allah Subhanahu wa taala hendak iaitu hari kiamat. Maka kita baca dahlah pada perjumpaan kita pada minggu dulu tu beberapa apa nama soalan-soalan lah, iaitu soalan yang ke-41 tu kita baca dah. InsyaAllah pada minggu ni kita nak mula pula iaitu soalan yang ke-42. Apalah kita pergi pesan kata sikit-sikit. Kerana cara ngaji, kita mula mengaji ni jangan kita gaduh. Jangan kita gaduh nak menghabiskan kitab. Habis kitab tak payah nak habis. Tetapi pahal isi kandungan yang ada dalam kitab tu sekadar mana, hak tu hak penting.
Mana kata kita nak pehelkan isi kanun ni yang dituliskan oleh alim ulama kita ni, nawi kita reti daripada isi kanun ni buku ni ni, situ yang penting. Maka kewajipan di atas guru ni ni, ia kena sederhanakan cara dan sediakan cara dan tunjuk menjelaskan cara tu jadi molek. Dan janganlah kita tu sebagai guru tu baca kitab tu sing kata baca setengah betul bererti tak habis kitab. Itu pun bukan jalan ni yang dikandaki oleh para-para ulama-ulama Islam kita. Kita mula kita berhabis lah, tapi lama pun tak apa, tapi kita perlah masalah molek. Kita apa nama berjelas masalah we molek, tetapi jangan jadi panjir sampai kau keluar tubik daripada maudhu' matalamat kita, tajuk kita. Jangan panok sampai kata peheh atau tak si, nak sederhana bobo molek. Itu dia soalan yang ke-42 ni. Dia kata uzkur, tulis sebut sikit tarfan. Kalimah tarfan tu kalau dalam bahasa orang mengaji ilmu mustalahil hadis ni, orang panggil juz'an, satu juzuk, iaitu satu contoh lah kecik mudah-mudah sini ni. Min tariqati amali Tirmizi fi sunanihi, iaitu tolong sebut sikit juzuk atau pemisah daripada jalan ni bekerja Imam Tirmizi di dalam masalah dia susungkan kitab dia, iaitu Sunan At-Tirmizi. Iaitu Sunan At-Tirmizi. Bagaimanakah Imam Tirmizi itu susungkan kitab? Dia susung lagu mana? Dia turut siapa? Dia pakai jalan ni mana? Itu kerana kita telah belajar dah kata Bukhari cara susung macam mana, tak ke? Nah, akan tetapi hak ni nak kecek hak Imam Tirmizi khususnya. Makna kata hak Imam Tirmizi dengan cara khususnya. Jawab soalan yang ke-42 tu, ia kata rubbama annahu yasluku maslakal imam Muslim fi ba'dil ahyan. Yakni Imam At-Tirmizi rahimahullahu ta'ala, terkadang dia tu berjalan akan perjalan ni bagi Imam Muslim pada setengah-setengah keadaan. Maknanya Imam Muslim tu tu sebagai tempat ikut bagi Imam At-Tirmizi rahimahullahu ta'ala pada setengah-setengah susun ni dalam kitab, iaitu kitab Sunan At-Tirmizi. Lagu mana hak Imam Muslim? Yakni Imam Muslim ni ya wari hadis guguh. Dia tidak gapo orang panggil, tidak memotongkan hadis. Dalam arti kata tidak letakkan, pecahkan hadis tu hak panggil tu buat jadi bab, buat jadi kitab. Dak, ya waris guguh gitu. Maka kadang-kadang ni Imam At-Tirmizi rahimahullahu ta'ala ni dia gapo jale supa dengan Imam Muslim. Jadi gapo kita boleh di sini, bolehnya kata cara hak Imam Muslim ni ni Imam Tirmizi ni ikut. Sebab itulah kita walaupun mari generasi mana pun, hak kita nak berjaya nak tengok orang berjaya. Nak berjaya nak tengok orang berjaya, jangan kita nak berjaya tengok orang tak berjaya, itu bukan cara. Nah, pak lagu mana kah Imam Muslim ni? Faqad nassa Muslimun ala annahu rubbama akhrajal haditha fi sahihihi min tariqi dha'ifin li'uluwihi. Ni tepat kita kena tahu ni. Jadi sesungguhnya telah menaskan. Nas di sini makna gana? Telah ghayak, telah menyata tu oleh Imam Muslim atas bahwasanya terkadang dia tu Imam Muslim tu mengeluarkan akan hadis di dalam kitab sahihnya
daripada jalan ni daif. Makna apa? Jalan yang daif di sini makna rawi tu rawi orang hak tok guru ayat hadis tu tu tok guru yang pesen kata tak cukup syarat dengan 100%. Ada dipertikaikan oleh para-para ulama adalah kelemahan dia tu. Tu. Akan tetapi Imam Muslim ni ambil juga hadis melalui jalan ni dia. Kerana apa Imam Muslim buat macam ni? Li'uluwihi. Kerana sanak dia tu tu sanak tok guru walaupun tak ada duk jadi cukup syarat dalam arti kata dia tu siqah dengan cara 100% dipercayai 100%. Tu. Tak sampai 100% pun ada kekurangan dipertikaikan oleh ulama pun dia dhaif sikit itu. Tetapi sanad dia tu apa panggil tinggi. Apa makna sanad tinggi? Yakni sanad tinggi di situ maknanya iaitu orang hak royak hadis itu nak sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu tak berapa orang. Misal kita kata di sana ada sanad tinggi, di sana ada sanad rendah. Macam mana? Yakni nak sapakan daripada kita, daripada guru kita, daripada guru kita sapak Nabi ni 4 orang. Hal tu 4 orang. Satu jalan lagi nak sapak Nabi 8 orang. Maka hak 4 orang ni orang panggil apa? Orang panggil sanad ali. Makna kata sanad tinggi. Ada pun hak 8 orang ni orang panggil sanad nazil, hak bawah. Sanad jadi panjang sikit. Walaupun dua-dua ni pakak bawa hadis Nabi belaka. Tu nak ui kita pehek. Tu tak? Hadis bawa hadis Nabi belaka. Di sana adalah pembahasan ilmu mustalahil hadis. Ya raya. An-nazil wal-al-ali wal-nazil. Hak tinggi dan hak rendah. Tinggi sebagaimana ambo syarah saat ni tu lah. Hak ambo tolong kupas saat ni tu. Maka hak rendah tu supaya kita royak saat ni tu. Tu dia. Maka Imam Muslim ni dengan tamak dia tu tamak kepada kebaikan, bukan tamak benda tak molek. Mana kata dia ni nak kepada sanak dia tu tinggi sampai ke Rasulullah tu tak berapa orang tu, walaupun sanak tu tu kalau nak kira dengan sanak hak rendah tu. Nah, hak rendah tu sahih belaka, sikah belaka, tak ada dipertikaikan seorang pun ulama tu. Hak ni ni 4 orang semua, tapi orang ni duk gitu gini ulama duk kecil lah. Mana kata tak sampai darajat 100% lah, dikira kata lemuh lah sikit tu. Walaupun gitu pun Imam Muslim ni ia pilih hak ni. Pilih hak anu, pilih jalan ni yang yang tinggi tu walaupun dalam tu tu adanya gapo, adanya orang ulama hak raya hadis tu tu tak ada duk cukup syarat sahih tu 100%. Tu. Ni nak royak gapo apa takut wahes tengah-tengah kata. Kalau gitu apabila sanad tu dhaif, pastilah kata hadis tu dhaif juga. Tak, tak ada pasti. Kok mana pula tak pasti. Mari kita tengok perkataan Syekh ni lagi dia kata. Wal hadisu ma'rufun 'inda a'immati hadha asy-sya'ni min tariqil 'udud. Sedangkan hadis yakni matah deh tu, ya rukum ya rukum ilmu hadis ni ada dua ya. Nampak tak tu sebagaimana ulama gelar gitulah. Ya ada matah, ada sanad. Sanad ni gapo makna orang hak royak hadis itulah daripada sore ke sore, sore ke sore hingga sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah tu ya tutur. Maka tututan. Makna tutur Nabi tu. Cakap pe Nabi tu. Itu panggil matan. Tu panggil apa? Orang panggil matan. Tu dia. Ataupun sahabat royak kata Nabi buat. Perbuatan Nabi tu kira kata mati juga. Ataupun aku wei Nabi. Dan luah lagi. Sapakah budi pekerti Nabi. Sifat kesemula jadi Nabi tu. Ada lagi lah.
Makna kata ta'rif itu ya luah lagi. Definasi itu ya luah dia lagi. Tak apa dah. Lalu kita pehe dulu kata gapo jadi gapo. Maka hadis ni ma'ruf. Apa makna ma'ruf? Terkena. Terkena di sisi dia. Ha ni. Terkena inda a'immati hadza sya'n. Makna kata terkena di sisi tokoh-tokoh ulama dalam ini masalah, dalam ini ilmu. Hadza sya'n ai fi hadza al-'ilm. Ilmu gapo? Ilmu mustalahil hadis. Cara nak pilih hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam min tariqil udul, daripada jalan ni yang adil. Apa mana jalan ni yang adil? Mana jalan ni yang tidak dipertikaikan oleh para-para ulama. Tu. Walakin bi isnadin nazilin, akan tetapi dengan sanad yang bawah. Gitu. Rupa macam mana tok guru? Cuba royak sikit. Amba tak nampak mana ni. Gini. Jadi hadis tu tu satu matan. Matan hadis tu sah. Satu. Maka matan hadis ni diriwayatkan oleh ulama dua kumpulan. Kumpulan mula-mula orang panggil royak hadis tu juga, matan tula tu juga, tapi daripada seorang guru kepada seorang guru nak sampai ke Nabi tu, kita taklah kata lapik orang. Itu panggil sanad nazil, sanad yang panjang. Nak sampai ke Nabi tu ramah. Ya tu tak? Hak balik ni mati tu lah juga. Nampak tu tak? Mati-mati tu lah sepah lapik orang tu. Hak ni 4 orang. Nampak? 4 orang ni royak hadis tu, mati tu lah tu. Tapi orang 4 orang ni apa panggil nazir kan Ali ni. Ali dah tinggi lah. Nak sapak Nabi 4 orang. Hak ni lapar. Tu. Maka walaupun 4 orang, akan tetapi 4 orang ini seolah kata dipertikaikan ulama. Ada yang do'ih, ada gitu, ada gini. Makna kata tak suka hak lapar orang saat ni. 4 tu 4 lah. Hak ni lapar ke lapar lah. Tapi sifat orang-orang yang hadir hak lapar orang ni mesti atuh-atuh. Tak ada kena kritik oleh ulama. Kalau masa partai kita, mana tak ulama hak nak cik hadis, nak cik orang-orang hadis ni nak tak boleh. Lapan orang ni nak tak boleh gapo. Hak ni ni 4 orang mana kata dekat sungguh dia dengan Nabi. Akan tetapi buat apa? Ditekkan, dikritikkan, dipertikaikan oleh ulama. Rupa nampak tu lah. Mati-mati tu lah. Lalu imam muslim dia tengok, tengok kata, hak lapai tu sungguh. Gapo? Makna kata dia molek belakang orang lapai, orang cukup lekat dengan sifat orang nak royak hadis tu cukup. Ulama tak kata apa, tak kata gapo. Tetapi nampak dia jauh sangat dengan Rasulullah. Kalau gitu mati-mati tu lah. Gini lah kita lekat ambil hak ni, ambil hak 4 orang ni. Belalah orang hak yang royak 4 orang tu dipertikaikan oleh ulama begitu dan gini, tetapi kira tu mati-mati tu. Makna mati tu sahih. Tu mati tu mati sahih. We faham tak? Bukan makna kata satu jalan, kamu ada jalan tu jalan dhaif. Ha tu memang muslim tak ambil eh. Ni dia kecek masalah Ali tinggi dengan nazil hak bawah. Hak ni ramai orang-orang yang hadis Nabi, ramai ada banyak orang nak sampai ke Nabi. Hak ni sampai juga ke Nabi tapi pak ramah, pak orang tak ramah lah. Lalu imam muslim kata, aku nak lekak mehak ni. Tu rupa nampak tak gitu. Setelah lagi nanti tengok ya wakil nisa, kita kau cerah lagi lah. Lalu imam Tirmizi, dia pun turuk. Turuk jalan ni imam muslim. Ada juga imam Tirmizi buat lagu tu di dalam kitab dia, iaitu kitab sunan. Pak nak tahu main lagu mana tok guru? Di mana? Ha, tak payah nak tahulah. Nampak tu tak? Tak payah nak tahu di sini. Makna lepas daripada kita mengaji teori, ilmu hadis dia serupa dengan ilmu faraid tu lah. Kita mengaji ilmu teori, pasti kita kena turun di dalam apa nama perkerjaan dia tu. Kalau bahasa siap panggil pak patibat. Ha, kena turun main dengan dia. Ilmu hadis pun serupa tu lah. Kalau kita tak turun main dengan dia, alih setara mana mustalah pun, alih setara mana
ilalil hadis pun akan tak erti cara kita nak gunakan ilmu dia tu dalam midah ilmu, dalam midah sungguh tak kuasa. Kalau budak-budak baru ni seumpama kata pehe kata ni mubtada ni khabar ni fa'il ni naib fa'il tahu, tapi ia tak pernah turun tujuh masuk di dalam perkataan Arab sungguh, buka kitab sungguh, ia nak tak tak kena. Tu makna kata ilmu ni ialah gitu. Kalau kita dah ngaji ni teori, teori pak kita nak tahu lagu mana tok guru kena tujuh masuk di dalam midah dia. Sebab tu orang yang nak mengaji sangat tu bahagia dia tu. Tu dalam negeri kita pun ada orang yang nak mengajar tentang masalah cara kita nak masuk tengoknya hadis Nabi sungguh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara hak molek tu tak ada gapo lah, mana ulama syarah belakon dah. Okay, kita pergi tengoklah ulama syarah tu lagu mana lagu mana. Apabila kita baca kitab hak ulama syarah, kita mempunyai ilmu hak kita duk belajar ni ni, ayo cerahlah. Ha tu khusus bagi orang nak jadi guru lah dah. Adapun orang yang tak sedia jadi guru, nak dengar ambil ilmu pengetahuan, nak ajar nak cucu pula, amat bagus cara dia, tak apa molek juga. Supaya apa, kita ada ilmu. Ilmu ni benda mulia. Apabila benda kemuliaan itu ada kita, maka mulia siapa ke diri kita. Sebab tu ilmu dia tak lekeh. Siapa ada ilmu, maka dia tak lekeh. Itu benar dia tak lekeh. Baik. Itu nampak lagi rupa. Rupa dia makna kata imam Muslim ni dia tahu, bukan dia tak tahu. Kata hak ni ni sanak, hak ni lebih molek daripada hak ni. Tetapi ia lekak juga ambil hak ni. Walaupun hak ni ni dipertikaikan oleh ulama gitu dan gini, sebab ia kira kata belalah hak ni dekat dengan Rasulullah lagi daripada hak ni. Tu nak ayat kata nak kita nak mendekati diri kita dengan orang mulia ni sampai ke situ lalu ulama dulu. Nampak tu tak? Sebab itulah dia tu diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, siapakah kita ni boleh tupai ilmu-ilmu mereka. Ya kan? Tu dia. Maka Imam Tirmizi pun ikut jalan ni itulah. Tu. Dan dia kata wa fi syarhi Muslim, dan pada syarah Muslim. Syarah Muslim ni yakni apabila sebut di dalam kitab para-para ulama tu kata sebut syarah Muslim, we kita segera pehe kata iaitu syarah sahih Muslim ha Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Nampak tu lah rahmatan wasi'ah. Ya, mana kata hak dia syarah. Walaupun ramai di kalangan ulama syarah kitab sahih Muslim ni bukan Imam Nawawi seorang, akan tetapi kelebihan Imam Nawawi ni banyak kata orang tu dapat ambil faedah daripada ilmu beliau tu tu sampai apabila itlak dalam kitab kita ngaji ni wa fi syarhi sahihi Muslim, dan pada syarah sahih Muslim, segera pehe akal fikir orang mengaji dan guru-guru ni klik kepada syarah sahih Muslim bagi Imam An-Nawawi, iaitu kitab ni lah, iaitu kitab ni, kitab sahih Muslim bi syarhil Imam An-Nawawi. Ini kitab ni, klik sini. Kitab ni ada semuanya 18 juzuk. 18 juzuk semua dia. Tu. Hak ni ni makna kata hak saya milih hak dulu ni makna kata tak ada. Tak ada gapo nama rakam hadis pun tak ada. Ada sekadar muka ni. Ni hak dulu. Ni hak dulu. Kemudian jadi berasa kata orang muda ni ni kalau kita royak hak ni ni ya suka, sebab hak ni nak baca satu persatu lah supaya nak tahu kata Imam Nawawi ni syarah duk mana-mana. Kita royak muka serta juzuk dan cetak ke mana. Supaya jadi mudah. Adapun hak sekarang ni, hak sekarang ni ni ya buah rakam. Ya buah akal wik kita, iaitu hak ni. Iaitu sahih Muslim bi syarh An-Nawawi, iaitu hak ni ni hak barulah. Mana cetak ke baru ni makna kata dia tolong bubuh gapo
iaitu dia tolong bubuh di dalam ni iaitu rakam. Tu ada rakam dalam. Ada rakam hadis pemjuh lah, ada ngamat, ada ngam kitab, ada ngam bab. Kitab dia buh rakam wi lagi, bab dia buh rakam lagi, hadis buh rakam. Kemudian dia buat dua warna. Warna merah tu iaitu mata hak asal. Kemudian warna hak hitam tu sebagai syarah. Nawi kita nampak kata mudah bagi orang nak mengaji. Tu sebagaimana ulama-ulama kita duk tolong mari. Tak apalah, kita kenal dah kitab tu. Kita kenal dah kitab. Maka ia kata wa fi syarhi Muslim annahu ankara Abu Zur'ata alaihi ay ala Muslim riwayatahu fi sahihihi an Asbat ibni Nasr, iaitu didapati di dalam syarah Sahih Muslim. Sahih Muslim ni kalau hak Imam Nawawi syarah ni, cara kita nak baca ni saya nak uji sikit mengingati kepada adik-adik pelajar dan kepada saudara-saudara supaya nak jadi tinggi lagi ilmu. Ilmu kita tinggi dah. Apabila kita tahu ugi lagi, ya tinggi ugi lagi. Mana kata kita tahu, lepas pada tahu ni tak ada ugi ya. Nampak tu tak? Tak ada ugi apa-apa. Jadi cara kita nak baca syarah Sahih Muslim ataupun syarah Sahih Bukhari ke apa pun kata gilah dah. Jadi seolah kata kita ni kena masuk balik mukaddimah dulu. Mukaddimah kitab tu kita kena pergi balik tu. Sebab mukaddimah tu lah sebagai inti, sebagai tangga kita nak meniti masuk dalam kitab. Jadi salahnya untuk tok guru kita kata apabila kita nak baca kitab, kita pergi kitab gini, kemudian kita pergi tengok balik belakang. Tengok balik belakang orang panggil faharas. Faharas ni kalau bahasa siye orang panggil saraban. Orang panggil menota dia tu, maudok-maudok yang nak kecek di dalam kitab ni. Kita pergi tengok situ. Kita nak pergi tengok gapo, kita pergi tengok selalu. Dah. Cara bacanya kita kena baca di mukaddimah ni. Mukaddimah awal. Sebab di mukaddimah awal ni ni. Ya wa'rih lalu dah. Mula-mula ia terjemuh tuai kitab hak kita nak masuk cara ni, iaitu Imam Muslim. Lepas daripada dia terjemuh Imam Muslim, dia terjemuh pula Imam Nawawi. Ha ni. Lepas daripada terjemuh Imam Nawawi, ia wari pula, iaitu fasa-fasa sakut bau dengan kitab sahih. Lagu mana kitab sahih ni? Sejarah dia mari macam mana? Ayo satu per satu, satu per satu. Nak uwi kita tahu kata cara kita ni kena masuk balik pintu. Jangan sama sekali kita baca buku masuk balik faharas, masuk balik belakang. Tak boleh, kita kena masuk balik depan. Masa kita duk ngaji ni, tok guru kita ni dia beri peringatan kepada anak pelajar ni. Kata caron nak baca buku, nak mengadap guru, pasti kena baca balik depan. Kena pergi balik mukaddimah. Gapo kau pintu nak masuk tok guru tu? Ha tu. Tok guru nak syarah kitab ni, negi balik mukaddimah. Kita nak baca mukaddimah. Mukaddimah ni dia panjang jugalah. Ha, panjang di sini makna kata pedoh hak dia nak royak kita tu. Ha, dalam Sahih Muslim ni hak disyarahkan oleh Imam Nawawi ni, dia ada dua mukaddimah. Mukaddimah Imam Nawawi satu dan mukaddimah Imam Muslim. Mana Imam Nawawi buat mukaddimah satu untuk nak syarahkan kitab Sahih Muslim. Dan Imam Muslim tu buat mukaddimah suku mari nak buat permulaan kitab sahih dia. Maka apabila datangnya Imam Nawawi, bukan syarah hadis dalam Imam Muslim saja, ni syarah siapa mukaddimah Imam Muslim. Tu. Apabila ni syarah siapa mukaddimah Imam Muslim, jadi ilmu tu kau jadi kemel lah. Jadi kau kemel, kau besar lagi. Hak Imam Muslim tulis tadi tu terkadang ia tulis zaman dulu tu, ilmu kita gi tak sampai. Marinya Imam Muslim, marinya Imam Nawawi nya peluah sikit. Pak Imam Nawawi ni orang Quran atas ni juga. Takut kita tak payah. Ni mari ulama hak belakang kan majin syarah pula. Mukaddimah hak Imam Nawawi pun. Keluah lagi. Seolah kata ilmu tu kodok biok. Kodok luah.
Kodok besar, kodok jelas. Ha, gitu cara. Cuma syarat kena masuk balik muqaddimah. Baik. Maka apabila ia kata di situ, di dalam kitab Syekh Mustafa ni ia kata, dan pada syarah Muslim tu bahawasanya telah mengingkar oleh Abu Zur'ah di atasnya. Iaitu ingkar Abu Zur'ah di atasnya, di atas dia. Iaitu di atas imam Muslim. Abu Zur'ah ni kalau itlaq, itlaq dalam ilmu hadis, tak lain tak bukan kena kepada Abu Zur'ah Ar-Razi. Abu Zur'ah Ar-Razi. Ha, tu kita kena dengar hak ni. Ha, kita kena tahu kata Abu Zur'ah mana kita orang nak mengaji, nak belajar ni makna kita kena tahu. Ha, tu saya nak kupahkan, nak bukakan, nak wipahir kata siapa jadi siapa. Iaitu telah mengingkar oleh Abu Zur'ah di atasnya, iaitu di atas imam Muslim tu, riwayatahu, akan riwayat dia. Tu. Di dalam mana? Fi sahihihi, di dalam sahihnya. Di dalam sahihnya. Ingkar tadi itu, awak apa ingkar? Ingkar tadi itu Abu Zur'ah tu ingkar awak apa? Ingkar ni makna kreatif lah kalau kita kecek mudah, tegur pasal kita. Makna imam Abu Zur'ah ni tegur imam Muslim. Tegur ke apa? Tegur dengan ilmu, bukan tegur dengan pesan kata nak. Ya kreatif ada dua. Tegur orang ni ada dua. Tegur, orang panggil, bahasa Arab panggil naqdun. Naqdul banna wa naqdul haddam. Jadi dalam Islam kita ni, ulama kita jalan ya tu ada dua ni. Yang pertama kritik untuk nak bina. Hak ni tak keluar tubik daripada diri dia, malaikat diri orang bersih. Ya nak royak, ya nak tolong hajar kata, wak gini lebih comel nah. Mana hati dia ni tak ada sifat berdeki, tidak ada sifat dendam, tidak ada sifat yang pesan kata nak marah dak. Dia tegur kerana nak jadi komolek lagi. Ha tu, nak jadi komolek lagi. Itu panggil bolehlah agama kita. Ada pun satu lagi, naqdul haddam. Kita tegur untuk nak peracurkan orang hak ni haram di dalam agama kita. Walaupun haram tapi ramai orang kita itu duk amal dengan dia. Ramai orang Islam kita ni beramal dengan dia. Tak boleh lagu tu. Adapun Imam Abi Zur'ah ni, dia tegur imam Muslim ni, tegur untuk nak wijanguk dia lagi. Tegur riwayat imam Muslim dalam Sahih Muslim tu, ia ambil hadis daripada Asbab Ibni Nasr. Asbab Ibni Nasr. Tu dia. Jadi siapa dia nak pergi tengok ibarat hak Imam Abi Zur'ah tegur imam Muslim tu, bolehlah bagi orang nak belajar tu, bolehlah buka kitab di Muqaddimah Sahih Muslim tu, syarah bagi Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, iaitu terutamanya di dalam kitab syarah ni hak Darul Kutub Ilmiah Beirut Lubnan ini, Pak Amba ni, iaitu muka 25. Nah, muka 25 ibarat ya duk di lebih kurang duk sin ibarat tu. Nah, ibarat duk ke tengah, duk sin duk tengah. Nah, bagi orang hak yang adanya apa nama tenaga nak pergi rojok balik tu, tak apalah. Nampak tu dah. Jadi saya nak kupas kata gapo? Nah, nak kupas kata Imam Abi Zur'ah tu ya tegur imam Muslim tu, riwayat dia di dalam sahih tu daripada Asbad Ibni Nasr. Sebab gapo? Dan Qutn Ibni Nusairin. Qutn Ibni Nusair. Iaitu seorang daripada tokoh ulama belaka tu. Wa Ahmad Ibni Isa Al-Misri. Jadi tiga orang ulama, nama Asbad, nama Qutn, nama Ahmad Ibni Isa Al-Misri, tiga orang ni, imam Muslim bawa data tiga orang ulama ni masuk di dalam Sahih Muslim ni. Ha, makna kata ia ambil hadis melalui tiga orang ni masuk di dalam kitab sahih ni. Lalu apabila imam Muslim buat umpama tu, Imam Abi Zur'ah tegur imam Muslim, tegur akan imam Muslim, kata wak apa wak lagu tu.
segera kita faham di dalam akal fikiran kita, katakan kata asbab pun baik, hukum pun baik, Ahmad Ibn Isa Misri pun baik, ada muskilah tu. Ada muskilah. Ada gapo orang pai kata ada perkara yang dipertikaikan oleh ulama. Mana ulama tu mari periksa dia ni, wapanya Imam Muslim duk gi ambil hadis melalui tiga orang ni, wapo kok mano? Sedangkan orang tiga orang ni orang pakat tahu belaka kata ada masalah. Masalah gitu kita nak win apa? Ni bukan duk kata ke ulama, duk royak tahu ulama, duk royak hak ulama. Lama tak faham kita tak faham. Nah, tak faham tak apa. Kalau nak faham. Tak faham apa tak saya faham pula. Ha oh, berat tu. Nampak tu tak sahabat tu jadi mundur tu. Tak lehlah kita duk lagu tu, kita tak faham, kita bukalah cara nak faham. Dengar dulu orang duk royak gapo. Royak tu benda yang boleh kita periksa kedak. Jangan kita duk PA gitu, tak leh lagu tu. Ya bukan guru kita kat jadi selalulah. Ha ni kita dapat tarbiyah tak kena cara ialah tu. Ha tu kita ni orang Islam ni tak boleh buatlah tu. Kita naknya alasih orang wari tu. Daripada siapa pun tak apa. Alasih ya royak tadi tu bergantung kepada alasih hak benar ke tak. Boleh ke tak kita nak pergi sampai pada hak ya royak tak apa. Ha kalau benda hak ya royak kita pergi tak sampai kita percaya ni tak kena cara. Oh. Nampak tu dah duk royak malam Jumaat tok nenek kelik malam Jumaat, kita kena taruh air, taruh nasi, kena buka tu buka ni. Ha ni tak leh lah lagu tu, benda yang bukan lah tu. Nampak tu dah benda khurafat benda lah tu. Tapi kita hanya keberahilah benda-benda lagu tu tak ada arah berahi. Kalau benda-benda hak tak ada jadi terpakai mana tu berahi. Benda hak pakai-pakai kita tak berahi. Ha payah nampak tu lah. Jadi keruntuhan kemajuan orang-orang Islam kita. Lalu apabila Abu Zur'ah tu tegur, Imam Muslim pun dia kena pertahankan diri pasal dia dah. Tu makna kata Imam Muslim ni dia kena pertahankan diri pasal dia, supaya kita kata kita wak ni, kita tahulah kata kita wak apa. Apabila orang tu tegur kita, kata kita ni duk lagu ni dalam pandangi orang lain tu, nampak kata kita ni silap jalan. Kita buat tadi tu kita ada tujuan. Maka ada hak di atas kita, kita kena menyatakan kata kita buat ni buat apa. Nah tu cara lagu tu, jangan senyap. Jangan senyap lah, tak boleh lah senyap. Ni bukan tempat kita senyap. Nampak kita kena hurai. Abu Zur'ah engkar di atas Imam Muslim, di atas perwakta imam, iaitu dia wasukkan tiga orang ulama dalam kitab dia, nama seorang mula-mula iaitu Asbab dan Qutb, dan yang ketiga Ahmad Ibn Isa Al-Misri. Lalu Imam Muslim ni rakyat kata sebab apa dia wasuk di dalam kitab sahih dia. Belum daripada kita nak pergi kepada jawapan Imam Muslim mempertahankan diri dia tu, mari kita kenal sikit lah. Asbab Ibnu Nas ni Al-Hamdani. Ingat molek dah orang mengaji tu Al-Hamdani dengan Hafsah. Al-Hamdani. Jadi dia nama Asbatu Ibnu Nasrin Al-Hamdani. Ulama kata kerana terhadap dia. Kita ambil ulama yang dekat dengan kita, iaitu Imam Al-Zahabi dengan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Apabila sebut Imam Ibn Hajar, ingat molekna kita orang mula belajar ni, tak lain tak bukan perkataan umpama ni kita kena kembali klik kepada kitab Takribit Tahzib. Klik pada kitab mana? Kitab Takribit Tahzib. Orang ngaji ilmu mustalahil hadis ni pasti kena ada kitab Takribut Tahzib. Hawak pun kerana dia sebagai kamus nak periksakan, nak tahu cara periksa ulama orang royak hadis tu macam mana. Pasti kita kena ada. Tu mula-mula tu kena ada tu. Guru kami Syekh
Abi Daud Ad-Dumyati ni hafizahullah taala dia hapas buah tu satu. Tu hapas buah nama orang serta bakar sertanya nasab dia daripada mana serta hukum ulama terhadap diri dia, diri orang sekadar mana. Ya hapas satu persatu satu persatu. Ambo baca Sahih Bukhari di atas dia ni, maka ya buka ya pergi Sahih Bukhari lah. Gal Sahih Bukhari. Ha, kata hadasana Humaid ibnu Mas'adah. Ya ya hadasana Humaid ibnu Mas'adah ni, Humaid ibnu Mas'adah ni siapa-siapa-siapa darajat secara mana. Ha, ya ya gitu. Seko sore ke sore, sore ke sore ke sore, hak tubik daripada dada. Ha tu nak ayat we kata ulama hendak jaganya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sampai ke hari ni bukan tak ada. Nak ayat kata Tuhan ni nak jaga agama. Lalu apabila sebutnya perkataan Ibnu Hajar terhadap apa nama seorang rawi tu, tu orang yang hadis tu, kita kena telitahlah dalam otak kita kata di mana ke Ibnu Hajar kata lagu tu tak lain tak bukan, iaitu di dalam kitab Takrib Tahzib. Kalau kata Zahabi kata, hah, kita kena tergambar dalam otak kata qala Zahabi pada seorang rawi ni gini-gini, kita kena tergambar dalam otak dalam kitab Al-Kashif. Dalam kitab apa? Kitab Al-Kashif. Tu kita tunjuk dah tu pada apa nama perjumpaan kita dulu-dulu tu. Lagi insya-Allah. Tapi tak payahlah kita nak tengok hari ni, alhamdulillah mudah. Nak tengok kita Takrib Tahzib, kita dengar dah mengaji pada guru. Rupa lagu mana? Tak nak tengok, tengok lecek dalam internet. Nampaklah dulu rupa macam rupa macam mana. Nah, kitab Kashif bagi Imam Zahabi pada menterjemahkan, iaitu orang-orang hadis dalam kitab ni ni, Bukhari, Muslim, Abi Daud, Tirmizi, Nasa, Ibn Majah ni, kita boleh tengok. Hari boleh kita tengok. Alhamdulillah sekarang lah ni. Dulu mana boleh nak pergi di rumah-rumah Tok Guru. Lah ni tak ada gapa. Ngaji dengan guru, ambil nama pada guru, buka cari tengok sendiri. Tak ada gapa, tak ada salah gapa awak lah tu. Nampak tu tak? Ha, tu. Imam Nahjah kata lagu mana terhadap asbab ni? Ibn Hajar kata sadukun kathirul kathirul khata. Dia tu tu benar, diperbenarkan dia, akan tetapi banyak salah. Kathirul khata, banyak salah. Kama dia suka wari hadis yang zari, hak orang lain tak ada wari, ya wari. Maka dengan sebab hak Ibn Hajar royak ni nilah, jadi Abu Zur'ah tu tegur Imam Muslim buat riwayat. Apa seorang lelaki ni masuk dalam kitab sahih? Sedang kitab hak anta nak buat ni kitab sahih. Buat apa dia buat riwayat orang umpama tu kan? Soalan gitu. Tujuan molek lah Abu Zur'ah tegur tu. Sebagai nasihat. Kama dia kata Zahabi, tawakkafa fihi Ahmadu. Imam Ahmad tak nak kata apa. Senyap. Makna kata hukum tak ada tubik. Tapi Ibnu Hajar ayat tersadukun kathirul khatah. Ya tu benar tapi banyak salah. Bukan kata saduk saja, saduk saja tu tak apalah. Darajat hadis dia tu tak turun sampai ke dhaif. Akan tetapi hak ni kathirul khatah. Banyak salah. Banyak salah ni ulama kata tak sesuai Tok Guru wahai Imam Muslim. Waksud dia ni lah mungkin orang lain tengok jadi kok mana pula. Tok Guru nak buat kitab Sahih Muslim, tiba-tiba wari orang umpama ni macam mana pula Tok Guru? Ha, soalan kata Tok Guru sama Tok Guru dah tegur lagi mari. Tegur apa? Kerana nak menjayakan dalam Islam kita ni kitab Sahih Imam Muslim. Tegur untuk nak BQ jadi kau baik. Bukan tegur untuk nak pengacau. Haa, nak tahu. Apa yang nak tahu? Baik. Dan apa nama ni? Seorang nama, seorang lagi nama Qutn Ibnu Nusayr. Qutn, baca Qutn. Kalau hak berdalam baris itu tu apa nama hak yang bubuk Qutnu tu, apa nama yang diletakkan oleh Imam Ibnu Hajar tu dalam takrib tu, dia baca patahkan ta tu. Qutn dia baca. Qutn Ibnu Nusayr. Tukar sikit situ. Sebab tu kena tengok dalam kitab hak mendabikkan nama ulama tu. Mana nama ulama kita nak baca tu, kena tengok ulama buah baris lah mana. Bukan buah baris sekadar buah baris, ya royak lalu dah. Bi apa? Bi fat bi dhammil qaf wa fathit ta. Ya royak gitu.
dengan domuhkan qaf dan patahkan ta. Ha gitu. Dia ni namanya Qutan Ibn Nusair. Dinamakan Abu Abbad Al-Basri. Abu Abbad Al-Basri. Ha tu gelar dia, orang Basrah. Dia tu ambil ilmu daripada Abdul Rahman Ibn Mahdi. Kita terjemah dah beberapa dulu tu. Iaitu ganjian kita dulu tu. Dan daripadanya anak murid dia. Ingat malaklah di dalam ilmu hadis ni, kalau kita mengaji, kalau kata an, ia terjemah, ia terjemah tu kemudian dia wari kalimah an. Cetak ke baru-baru ni, ia wari an tu tu, ingat kata itu adalah guru dia. Kalau kata wa anhu, itu anak murid dia. Dua isyarat hak tak jadi orang ngaji tu kena ambil tahu. An mana kata seorang tu ambil ilmu daripada mana? Ambil pakai an lil makhuz, mana ambil ilmu daripada mana? Kalau wa anhu balik bawah tu mana anak murid dia hak ambil ilmu daripada dia. Dia kata ambil ilmu daripada Qutan ni Imam Muslim, Ibn Hajar kata. Imam Abu Daud. Dan Imam apa nama Abu Ya'la Al-Musili. Itu hak ambil ilmu daripada mana? Ambil ilmu daripada Imam Qutan. Dia imam juga. Tokoh ulama lah, alal aqal dia ulama Islam kita, hak riwayat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi di sisi Ibnu Hajar kata kan, saduqun yukhti. Dia ni orang benar tapi salah. Makna kata ulama tak ada uwi ulama tak ada uwi pangkat dia tu seelok-elok pangkat. Benar tapi salah. Isyarat ke mana? Makna kata ada cacat. Tu di sisi Ibn Hajar. Di sisi Qurtubi, di sisi Az-Zahabi, Zahabi ni ambil ilmu daripada Ibn Adi. Ibn Adi ni ada satu kitab nama Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal. Kitab tu lebih kurang 10 jilid lah. Tu kitab ilmu jaga hadis Nabi tu, kitab yang besar-besar saja. Cuma kita orang nak dengar ni tak ada salah. Tak ada dah nak kerana ngaji kitab besar gitu lalu. Bahasa dia Sahih Muslim apabila orang nak ngaji asal ni. Tu. Mana kata orang, alhamdulillah tempat kita di dalam negeri kita, negara kita, sama ada di ikhwah kita di Malaysia, di Indonesia, di Thailand sendiri ni pun ada orang duduk mengaji kitab Sahih Muslim, tak ada pelik. Belakang-belakang ni alhamdulillah. Tak ada jadi pelik gapo. Jadi Zahabi itu ambil ilmu daripada Ibn Adi, yang kata yasrikul hadis. Ni masalah. Kalau terjemah betul gitu makna dia curi hadis. Apabila kata curi hadis di dalam ilmu mustalahil hadis ni, ilmu rijal ni, sakut bau dengan riwayat hadis Nabi ni, makna lagu mana? Nak suruh sikit. Maknanya dengan molek berkati baik pelajar-pelajar tu. Pelajar-pelajar hak nak mengajikan, nak jaga hadis Nabi kita alaihi salatu wassalam ni, iaitu bahawa adalah seorang tok guru hadis, dia tu memperasingkan dengan satu hadis. Makna kata ya tok guru hadis, hadis yang wari tak ada pia raya hadis tu. Itu makna kata yanfaridu bihadithin. Lalu dia datang seorang yang curikan hadis. Makna kata seorang, saya nak salah semula lah. Makna kata seorang tok guru hadis, dia itu memperasingkan dengan hadis yang tertentu. Mana orang lain tak ada pia raya hadis tu. Datangnya orang curi hadis, buat lagu mana dengan hadis tu? Ya dakwa kata dia tu dengan hadis juga. Ya dakwa kata ia dengan hadis juga daripada tok guru tersebut tadi. Maka dia nisbah kepada diri dia kata, amba pun dengar juga hadis tu. Sedangkan dia tak dengar betul-betul daripada mulut tok guru hak dia dakwa tu. Tapi hadis tu ada, hadis tu ada lah muka tok guru hak dulu tu ya royak dah. Cuma ia nak royak kata dia ni dengar juga supaya nak orang-orang nampak kata ia tu mengaji banyak.
Nampak kata? Ha, tu rupa lagu tu. Dalam ilmu hadis kata, orang curi hadis tu rupa lagu tu. Maka Zahabi kata, curi hadis ni, curi hadis lebih rengi daripada kita letak hadis palsu. Hadis palsu je tak ada di mula dah. Kita buat naik main kata hadis sana ke Nabi. Waktu tu teruk. Ada pun curi hadis, hadis dah ada-ada. Akan tetapi kita tak ada dengar hadis tu daripada Tok Guru. Kita dakwa kata kita dengar juga. Ha, tu makna kata curi hadis. Lalu apabila kata curi hadis lagu tu, ulama kata, tak jalan lagu ni kata. Kalulah mulia sungguh molek sungguh, tak main curi-curi lagu ni. Maka sebab tu lah Imam Abu Zur'ah tu tegur. Tegur Imam Muslim, ha, wak riwak apa kotan ni? Ibn Nusayd ni waksud dalam Sahih Muslim, wak riwak apa? Haa, tu misal nak win apa tu? Saya misal nak win apa pun jadi mudah. Yang ke seterusnya, iaitu pihak seorang lagi, iaitu seorang tok guru nama Ahmad Ibn Isa Al-Misri. Dia ni nama Ahmad anak Isa anak Hassan Al-Misri. Abu Abdullah Al-Askari. Abu Abdullah Al-Askari. Dia ni kata ulama meninggal pada tahun 243 Hijriah. Orang hak apa nama ni beri darajat dia tu sebagaimana katanya Imam Ibn Hajar, dia kata sadukun takallama fi ba'd sama'ihi sama'atihi. Dia tu orang benar, tetapi ada juga ulama duk kecek setengah-setengah daripada pendengar hadis yang wari. Hadis yang wari tu kalau 100 tu ada lagi ulama duk kecek 20-30 hadis. Bukan mata wari 100 ulama tak pakai senyap, tak nak kata gano. Dok lagu tu, tak lagu tu. Mana kata separuh tu ada ulama duk cakap. Lalu katanya Zahabi, takallama fihi bila hujjatin. Orang duk kecek tu pada Imam Ahmad Ibn Isa Ibn Hassan Al-Misri tu kecek tak ada hujah. Kecek kritik lah, tetapi tidak ada alasan dengan cara jelas. Haa, tu gitu. Lalu Imam Abu Zur'ah ni kata, tak apalah. Walaupun orang nak kata lagu mana, kata lagu mana, tapi Muslim tak sepatutlah nak buat masuk di dalam kitab dia, sebab kitab dia kitab sahih. Takut orang main kecek kata takut mana pula. Kitab nak buat kitab sahih, wari orang-orang hadok ulama hadok kecek gitu, kecek gini. Tak ada dah kan? Hak orang hadok tak ada kena dikecek langsung oleh ulama. Apa tak wari hak tu? Salah gitu. Lalu siapa cerita kita dalam kitab tu? Faqala Muslimun. Maka kata Imam Muslim. Ha, ni Imam Muslim jawab. Ayah pasal dia orang ngaji lah ni. Orang kemuka ilmu, kita kemuka ilmu kepada orang, orang pertikaikan kritik ilmu kita. Ha, maka kita kena jawab balik. Ha, apa? Kerana nak ayat tertujuan kita ni, alasan kita satu, dua, tiga. Gitu cara. Bukan makna kata apa bila orang wi ilmu, kita kemukakan ilmu, orang wari alasan, kita pun senyap. Nak ayat kata kita salah sungguh lah lagu tu. Tapi kalau kita ada alasan, tak apa, kita kemukakan ilmu alasan kita kepada orang yang mempertikaikan masalah yang kita itu kemukakan kepada alim ulama juga. Tak apa lagu tu. Sebagaimana di antara Imam Abu Zur'ah dengan Imam Muslim. Ha, mari kita tengok Imam Muslim jawab kan. Imam Muslim sendiri jawab. Dia kata innama adkhaltu min hadithi Asbab wa Qatan wa Ahmad. Sesungguhnya memasuk akan daku daripada hadis Asbab pun baik, Qatan pun baik, Ahmad pun baik. Apa Imam Muslim buat lagu ni? Ni tujuan aku. Jawab pada Imam Abi Zur'ah. Ma qad rawa thiqatu an syuyukhihim. Iaitu hadis sesungguhnya telah meriwayat oleh orang yang siqah daripada guru-guru mereka itu. Guru-guru yang siqah tu lah. Illa annahu rubbama waqa'a ilayya anhum birtifa'. Malaika bahawasanya terkadang berlaku. Aku ni nampak. Berlaku
kepada aku daripada mereka itu, tok-tok guru yang si tok-tok guru hak sebut saat ni tu birtifa. Apa makna birtifa? Yakni nak oyak kata sungguh bukan aku tak tahu. Kata tiga orang ni ulama duk kecek terhadap hadiah, bukan amo tak tahu, tok guru amo tahu. Akan tetapi amo tengok pada kata jalan ni hak yo royak hadis tu tinggi. Dia tu lebih dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada hak lain. Ah tu. Wa yakunu 'indi bi riwayati awsaq minhum bi nuzul. Dan didapat dan adalah di sisi aku dengan riwayat awal lebih sikah daripada mereka itu tiga orang itu binuzul. Apa makna binuzul? Binuzul makna kata darajat dia turun ke bawah. Makna kata nak sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang sikah sungguh. Tak ada dipertikai oleh ulama, akan tetapi gapo? Yakni dia ni banyak orang doa nak sampai ke Nabi. Lapan orang nak sampai ke Nabi. Nampak tu tak? Lapan orang nak sampai ke Nabi. Aku tahu, bukan tak tahu, wahai Tok Guru Abu Zur'an. Ha, ni makna kata kecek molek di antara dua tokoh ulama. Ni makna kata kita boleh nak bicik. Ha, saya suka tengok apabila kita tengok orang negara Malaysia ni, Masya Allah. Apabila bicik masalah di antara guru sama guru ni, Masya Allah. Ya jaganya, apa yang kata adab tu. Adab cakap pe, adab pengajian, nampak tu tak? Cara nak tukar ilmu pengetahuan, Masya Allah, cukup lekat. Itu makna kata rupa hak ulama kita duk royak, duk hajar mari di dalam buku-buku. Masya Allah sungguh. Royak kata, itu boleh dipujikan. Teruh gila. Nah, kita pohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala menjagakan ahli-ahli kita yang ada di negara Malaysia sana. Dan orang yang ada di negara kita ni, supaya kita boleh buat amal panjangnya lagi-lagi. Walaupun kita duduk di kena cubai, duduk dalam keadaan kena cubai sekarang lah ni pun tak apalah. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala buat tu adalah hikmat dia, kebijaksana dia, kita tak boleh nak tahu. Minta pihak, kita pohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Tuhan tu selamatkan kita daripada bala petaka, kita dan ikhwah kita dan saudara kita seluruhlah. Seluruh di mana hak sampaikan suara ni ni, kita minta pun kepada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala itu kuasa di atas semua. Baik. Lalu Imam Muslim kata, faqtasara ala dhalik. Maka aku pun seolah kata menterhentilah di atas demikian itu. Cara aku buat lagu tu lah Tok Guru. Cara aku pun nak jalan lagu ni lah. Kerana aku berasa kata gemar berdoa. Kerana dia tu dekat dengan Rasulullah. Aku tahu kata dia ni dipertikaikan oleh ulama gitu dan gini. Itu dah. Itu dia. Lalu dia kata, wa aslul hadithi ma'rufun min riwayati thiqat. Masya Allah. Dan asal hadith tu, asal mata tadi tu tu, dia terkenal dah daripada riwayat orang siqah. Makna kata mata tu cerak kata sabit daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tidak dipertikaikan. Mata tu cerak. Akan tetapi aku buat lagu ni, aku rasa gemar nak uy dekat aku dengan Nabi. Walaupun hak nu siqah sungguh aku tahu, akan tetapi dia jauh sikit. Aku rasa kata aku nak pergi hak dekat sikit. Walaupun jalan tu, jalan yang tak ada duk selera mana, tak ada duk jadi itu mana pun, tak apalah. Nak uderah siapa? Seolah kata nak uderah siapa? Itulah jiwa dan apa yang kata hati para-para ulama kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakaran daripada apa yang kita mengaji malam ni di dalam kitab Tawdihul Afkar. Tawdihul Afkar bagi apa? Bagi habiyah Tawdihul Afkar bagi Sanani, Imam As-Sanani Tawdihul Afkar. Kita yang sakut paut dengan mustalahil hadis. Kita tak ada hari. Nanti kita kabung-kabung tengok, insyaAllah nanti kita akan bawa data. Tapi tak payahlah. Cuma saya nak nak tunjuk ni supaya nak jadi gemar kepada pelajar-pelajar. Oh, makna kata kita kena adanya buku-buku ulama di tangan kita ni, ada rumah kita, ada duduk dalam bilik
tidur kita, tidur sekali dengan dia, duduk sekali dengan dia. Hal apa? Kerana kita apabila kita sign dengan buku-buku ulama ni, ya kesih. Tok guru saya ni orang Badawi. Orang Badawi ni makna kata bahasa kita ni orang kampung lah. Tu. Orang kampung ni molek. Orang yang jiwa bersih, orang yang duduk di atas fitrah hak asal, kesempat kesemula yang jadi, hak tu yang jadi molek. Tu orang kampung. Ya, beralih mari duduk bana. Jadi lagu mana nak rayak? Nak rayak kata, ya kecek bahasa ni, Masya Allah. Bahasa ya kecek ni, bahasa Arab Fushah ni, bahasa Arab bahasa kitab ni. Masya Allah, ya kecek. So Allah kata, mari danu. Cara cakap per dia, gaya susun ni, cakap per dia, kita dengar. Satu hari kita kata, wahai Tok Guru, Tok Guru ni, asal daripada orang Badawi. Saya tahu kata dia orang Badawi, apabila dia kecek sama-sama dia tu, kita tak faham. Nak ayat terpekaknya bahasa asli dia tu, bahasa asal dia. Nah, sebab kita lah, kalau kita pergi kok tempat hak kita tak biasa dengar bahasa tu, kadang kita sendiri pun tak faham, walaupun Melayu sama Melayu pun tak faham. Nampak tak? Lalu dia kata, aku ni mari duduk bandar. Aku tak ada duduk mengaji dalam arti kata tinggi-tinggi. So Allah kata nak mengaji jamin muda supaya orang ramai ada duit. Itu tetap tak ada duit lah. Tapi aku ni duduk baca buku. Selepas pada aku mengaji dengan guru, aku baca buku, ambil kalimah-kalimah yang ada dalam kitab tu, metok dalam lidah aku. Oh, gitu. Sahabat tu, apa ya, yang atas sahabat tu lah kita kena sign dengan dia. Sign dengan dia mana kata cara susun ni dalam buku lagu mana, metok dalam lidah. Ya mulia. Supaya orang kita apabila duk baca bahasa Melayu ni, bahasa hak moden, bahasa berapa nama, ayo cakap payah jadi ya, ya bawa gi. Ya makna kata ya, ya pelacar lidah dia sebagaimana kita. So, di situlah apabila kita tengok alim ulama kita sungguh, ya kecek tu cakap payah kita dah. Dia mau temari namun Allah sungguh kata cakap payah tu boleh tulis jadi surat. Hanya kesel daripada kita lepas dia mengaji belajar dengan guru, dia baca pula kitab. Ah, tu baca pula. Bukan kata kita ni lepas dah mengaji katuk-katuklah kitab. Dak tak buka dah. Ah, bukan lagu tu. Sebab tu saya duk gemar tunjuk kitab tu, tunjuk kitab ni supaya apa? Supaya Tok Guru kita kata di antara pelajar dengan kitab sebagai ikan dengan air. Ikan apabila keluar tubik daripada air, tak ada apa, tak lama. Kok mati. Nah itu. Pelajar kalau tak ada kitab di tepi dia, dalam maktabah dia, dalam rumah dia, kira kata budak tak rak gi tu kata. Nah, nawak kira nak kira tak leh. Dia tak sign dengan benda mulia tu. Tu. Oh payah tok gula ni budak. Nah, kita juga ajar. Kita juga ajar. Jangan pesen kata kita pandai buat anak saja tak pandai nak tarbiyah. Baik kalau saya tak ada anak lagu tu. Buat sakit kepala. Nampak? Kita kena pandai juga nak cara lagu mana tu, nak cara dia tu lagu mana. Ni kita turut belakang, tak ada apa lah. Nampak? Ha, tak ada apa-apa, turut belakang tak boleh juga. Turut tepat boleh turut. Habis itu lah. Kena ajar, kena terbiah kita. Nah, hak terutama abis-abis tu, hak habis dah tu, kelas sanawi tu, nak masuk universiti dah tu, ha, kena. Kena pergi dengan cara lah. Rasa tengok orang tak jaya. Orang tak jaya kita rasa tengok. Rasa tengok. Kita tengok orang jaya. Nampak tu lah, kita tengok orang berjaya. Lepas tu saya nak royak lah, kata Imam Muslim ni wari sungguh dok, iaitu asbab Utan Ahmad Ibn Isa Masri tu wari sungguh. Ya wari antum pergi tengok dah di dalam Sahih Muslim tu, saya nak royak rakam. Rakam 2329. 2329 Imam Muslim kata kan, hadasana Amr bin Hammad ibn Talhah qala hadasana Asbatun wa huwa ibn Nasr al-Hamdani. Ajalah Imam Muslim wahai sungguh. Tu an Simakin an Jabir ibn Samurah. Jadi Samurah tu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Simak tu tabi'in. Hamdani ni, Asbat ni ambil daripada tabi'in. Makna kata
di antara imam Muslim nak kesapa ke Nabi itu apa orang? Amr Ibn Hammad yang pertama. Kemudian Asbab Ibn Nas dua. Kemudian Sima tiga. Kemudian Jabir Ibn Samurah. Pak orang siapa ke Nabi. Sebab tu imam Muslim nak sangat tu. Ni wakil sungguh. Rakam 2329. Kita pergi cek tengok lah. Kita tu pergi buka tengok. Hadis kata lagu mana? Katanya Jabir Ibn Samurah. Dia kata sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salatal ula. Mula-mula sekali aku mari ikut sembahyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masalah kata aku mari hari ini aku mula-mula sembahyang belakang Nabi. Tu dia. Lalu lepas daripada Nabi sembahyang, dia pun keluarlah sudah salat gapo nama siap dah tu. Nyo date dua orang budak. Nyo date dua orang budak mari tepi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi pun dak pegang pipi, dak pegang pipi budak. Dak pegang pipi budak ni lah. Lalu apabila lepas pada dia pegang tu, Jabir ni kesapuh tepat hak Nabi pegang ajalah. Sebab tabarruk dengan Nabi tak apa, tapi syarat dengan Nabi sungguhlah. Tabarruk dengan Nabi tak apa. Di sisi kita ahli sunnah wal jamaah tak apa. Dengan rambut Nabi ke, dengan pakaian Nabi, dengan benda hak Nabi setuh tak apa. Nampaklah tu di sisi kita. Adapun hak kita tak tabarruk, benda yang tak yakin kata benda tu daripada Nabi sungguh kedah. Hak tu kita tak yakin, kita berhenti, tak ada apa, kita pakai babu sadduz zara'i. Sebab kita tak yakin kata jelah kau buka, jelah kau buka. Tak apa. Tawakuf kita tak sih. Tapi pada asal boleh, tak ada apa. Selama mana yakin ada, okey, tak ada masalah. Dan nampak tu tak? Ha, tu dia. Lalu Jabir ni pun dia pegang tepat hak Nabi pegang pipi budak tu, dia pegang pak tu, berasa kata tangan dia ni ketepuh dengan apa? Tepuh dengan air bau yang keluar tubik daripada mulut air apa nama jebur air bau dia bau sedap. Sedangkan Nabi tak ada bau sedap. Tu nak ayat kata apa nama kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis rakam 2329. Dicek tengok deh bagi orang hak nak tengok tu kata duduk mana. Ha tu. Tu satu. Yang kedua iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim juga pada hadis rakam 119. Imam Muslim kata wa haddatsana Qutan ibn Nusayr. Hadasana. Mana kata ya ambil pada tu lalu, ambil pada kutan lalu lah. Tu dia. Hadis hak mana? Hadis daripada hadis Anas. Hadis Anas kata mana? Tak kala turunnya ayat Quran, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Jangan kamu akatkan suara kamu atas suara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan buat lagu tu. Maka katanya ulama ayat ni kekal sampai hari ni dan akan kekal sampai hari kiamat. Jangan kita akad pendapat kita atas daripada pendapat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahu apa? Kalau kita buat lagu tu antah bata a'malukum wa antum la tash'urun. Akan batal amal kita. Jangan buat main. Tu dia. Itu dua kutan tu. Pas yang ketiga, yang ketiga tu iaitu apa nama ni? Iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rakam 533. Ni saya rajuk widah ni. Saya rajuk widah kena kembalilah kita pada Sahih Muslim hadis 533. Hadis 533 Imam Muslim kata hadatsani Harun bin Sa'id Al-Aili wa Ahmad bin Isa dan Ahmad bin Isa. Jadi Imam Muslim ni dengan Syekh Ahmad ni ataupun rawi nama Ahmad bin Isa Misri ni ya wari iktiran. Apa makna iktiran? Iktiran dalam hadis ni makna kata tok guru dua orang. Makna kata Imam Muslim ambil daripada Harun ibni Sa'id seorang. Kamalin ambil daripada Ahmad ibni Isa seorang. Kapuh dua. Seolah kata Ahmad ni tok guru nama Ahmad ibni Isa Misri ni Imam Muslim tak ada jadi asing dia. Wari dua. Dua orang kamalin qala haddatsana ibn Wahb. Tu makna kata dua-dua orang ni anak murid bagi ibni Wahb. Seolah kata Imam Muslim ni wari iktiran. Iktiran ni makna kata wari dua orang. Bukan seorang dok.
Hei tu dah. Nak ayat kata nak kemas lagi lagi. Tu dia. Lagu mana orang okay, tak biasa dengar, tak biasa tak faham, tak faham. Seolah kata ginilah. Kita kata aku ni dengar daripada dua orang guru, bukan seorang guru ni. Mu tak yakin lagi. Hai, kalau kita kata dua orang guru dengan seorang guru ni hak mana lebih bahasa sedap? Ha, dua lah. Terutama kalau dua orang guru ni hak mana satu tu ada kelemahan sikit. Apabila dok dua sekali gitu, nah, tak apa dah lah, jadi gagah dah lah. Nah tu panggil riwayat itu iftiram. Nah, riwayat itu iftiram. Habis itu. Maka soalan yang terakhir insya-Allah tengok pada masa tu ada 10 minit lagi, tengok insya-Allah pada soalan yang ke-43. Dia kata hal nusakhut Tirmizi kulluha wahidah barhan ala qaulik. Barhan ala qaulik. Adakah nusakh? Gapo nusakh? Nusakh ni yakni kitab yang dinakalkan daripada kitab tu huruf ke huruf, baris ke baris. Mana kitab salin ni lah kalau kita kecek. Bahasa kita lagu mana kitab salin ni? Kitab hak protestant. Lagu mana kitab taswi? Lagu mana kitab taikasan? Ha tu pasal gitu tak apa. Tapi dulu mana ada lagu tu dah. Makna kata kita gi ambil kitab daripada guru kita. Kemudian kita ambil kitab mari dah. Kita warilah kitab kita sebuah tu hak tidak tulis apa-apa lagi. Maka kita nakalkan. Nakal macam mana? Makna kita tengoklah ni, kita pergi tulis dah kita. Tengok dalam ni, tulis dah kita. Tengok dalam ni, tulis hak kita. Maka orang panggil kata nuskhah tu, lagu tu. Makna kata surat salin ni tulis. Jamiah dulu ni kitab Imam Tirmizi sebuah misalnya. Nah, ia sebuah. Kemudian anak murid ia tulis jadi banyak buah. Awak apa? Takut hilang, takut rusak, takut makan di anak naik ke anak nak ke apa nama, takut kena air ke, takut tu takut ni. Wih banyak buah sikit tu. Hingga sikit boleh jaga keselamatan. Lalu orang tanya kata, adakah nuskah Imam Tirmizi tu semua tu satu? Satu lagu mana pula? Yakni tulis seh tu jadi super belakang. Jadi super belakang. Jadi tak ada jadi menyalahi setengah di atas setengah. Jadi tak ada tambah setengah di atas setengah, kurang setengah di atas setengah. Kau macam mana? Tu soalan. Heran tu soalan, soalan kita. Barhan ala qawli. Kau bawa data dalil sikit, bukti di atas perkataan kita. Kita nak kata ya, boleh. Tapi alasan. Nak kata tidak, boleh. Tapi alasan. Kenapa hari alasan? Lalu Syekh jawab kata, laisat kulluha wahidah. Bukailah surat salin ni, Sunan Tirmizi rahimahullah ta'ala ni, satu. Bukis so. Bukis so di sini makna kena? Bukis baso. Bukis baso. Banyak buah, tapi bukis baso. Ada hak pesen tamah, ada hak pesen kurang. Ada hak pesen sebut, ada hak pesen tak sebut. Perkataan tu. Kata yang mana tengok? Fafi ba'diha hasanun. Wafi ba'diha hasanun sahihun fil hadithil wahidi. Ha. Didapati satu nuskah. Tulis, apa nama? Tulisnya belakang daripada hadith itu tu hukum Imam Tirmizi. Jadi kita pahal dulu, Jadi Sunan Tirmizi keistimewaan area ini, dia ada hukum. Apa makna ada hukum? Makna Imam Tirmizi ni ia wari hukum. Lepas daripada ia wari hadis, ia wari tak hadis ni duk darajat mana? Satu makna Imam Tirmizi hukum di atas hadis. Faham tak tu? Lalu didapati satu nuskah Imam Sunan Tirmizi dapat kata hasan. Wa fi ba'dihha hasanun sahih. Hak lain kata hasanun sahih fil hadisil wahid. Fil hadisil wahid. Pada hadis hak satu. Makna hadis masalah kita kata tulis yang pertama, tulis yang kedua, tulis yang ketiga, misal kata. Maka hadis rakam yang ke-10. Hadis rakam 10 ada dari 3 utih kitab tu, hak mula-mula tak ada hukum pun, tak ada tulis pun.
Hak yang kedua tulis hasan. Hak yang ketiga tulis hasanul sahih. Jadi salah ketiga buah ni Sunan Tirmizi belaka. Maka hukum tadi ni, hak ni ada. Hak ni ada hasan saja. Hak ni ada hasanul sahih. Itu maksud kata wa fi fa fi ba'dihha hasanun wa fi ba'dihha wa fi ba'dihha wa fi ba'dihha hasanun sahih fil hadisil wahid. Faham lagi? Pada hadis so tu. Misalu zalika. Kena bagi misal. Ha ni ha ni ha letih. Sebab tu kita baca dalam kitab ulama, kita tahu ada siap-siap dah. Eh, nak royak we tahu. Ulama yang nak pergi cari misal we kita tu kena pakai masa dah. Kita kena ingat kata titik peluh orang tu kita kena wiharga. Kena tahu kata, oh dia mau tolong kita colek, kita wari misal, kita nampak ni bukan tak kena pakai tenaga. Perak tenaga. Tenaga ni makna kata usho. Dengan masa dia, dengan apa nama, kuasa dia, dengan titik peluh dia, dapat cukup lekat. Baru nak colek misal kita, wari misal kita nampak. Ha. Misalu zalika, misal dimakian itu, dimakian nak royak kata nuskoh imam Tirmizi tu bukan so, bukan sebaso, bukan so tu bukan makna maksud, bukan sebaso. Ah tu. Hadis, hadis mana? As-sulhu jaizun bainal muslimin. Hadis ni sahih. Iaitu kita menyelesaikan masalah tu haruf di antara segala orang Islam. Haruf, makna kata selesai masalah tu haruf dalam Islam. Sebab tu Islam ni bukan agama yang biasa nak buat jadi menyakiti orang. Nah, bukan agama yang biasa kata nak kira kepada diri sahaja. Nah, kita ni, saya nak nasihatlah sikit sini ni. Sebagaimana kita nak lalu dah ni, kita semasa duduk lalaning ni, masa kesusahan yang kita duduk ni, dengarlah kata dalam Islam kita ni, jangan we nampak kata orang Islam ni jadi masalah. Siapakah orang pergi pahal kata agama Islam kita ni, agama tak boleh nak duduk dengan orang, agama masalah. Orang yang suruh kita ni jaga kesihatan, dalam masa kita duduk-duduk ni, kita kata semua Allah, semua Allah, semua Allah. Ya, semua Allah, tak ada nafi sikit habuk. Tetapi soal kata, suruh jaga kesihatan tu Allah Ta'ala suruh ke larang? Tuhan suruh. Bukan Tuhan larang, Tuhan suruh. Wala tulku bi aidikum ila tahlukah. Jangan kita duk capak diri kita di dalam kebinasaan. Ya ladah tu. Bukan dalam Quran nak suruh kita semaya, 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 semaya. Kita tak usah ngapa. Tak, bukanlah tu. Islam bukan, Quran kita bukan suruh semaya saja. Quran kita suruh jaga kesihatan. Atau hadis Nabi kata la darara wa la dirar. Jangan kita menyakiti diri kita dan jangan kita menyakiti orang lain. Ni kita bawa menyakit, bukan nak bawa risalah Islam tak, bawa menyakit gi kepada masyarakat, gi situ, gi sini, gi situ, gi sini. Buat apa? Allah, Allah, Allah. Tak kena lagu tu. Ya tak faham tu, cara faham lagu tu faham tak kena. Islam tak ada benarlah tu. Ya buat benda. Benda hak tak kena, benda hak tak molek. Patut dia baca ayat kerek. Wallahu amarana biha. Lalu dia kata, Kul inna allaha la ya'muru bil fahsya. Atakuluna ala allahi ma la ta'lamun. Kita lagi wayak, lagi kejek ke ha-ha benda hak kita tak tahu lagi sana ke Tuhan. Orang suruh jaga kesihatan, duklah jadi molek. Tak apa, semua Allah, Allah belaka. Tak kena duk wayak, dah. Kenyir dengan hingga pada dagu ni pun Allah juga. Tapi apa kita kena duduk makan tiap-tiap hari? Apa tak serah ke Allah hati? Tu nak ayat kata kita kena mengambilkan dengan asbab. Kena pergi dengan cara. Bukan makna kata semua Tuhan, Tuhan, Tuhan. Tuhan juga suruh mengambilkan dengan asbab. Tuhan juga suruh jangan capak diri kita dalam kebinasaan. Tuhan juga suruh Nabi Oyak kita kata, jangan kita menyakiti diri kita dan menyakiti orang lain. Tuhan kita tu nama Allah tu. Kita nak tengok sebelah mata Tuhan kita dua lah, bukan so. Nah, Tuhan kita dua mata ni, tengok jadi makin siku molek. Barulah kita tu selamat. Apabila bawa penyakit gi kepada masyarakat gitu gini, hamlah bergaduh.
Kaja eh tak tolong lah. Tok nebel, tok mene, tok ime, tok tu, tok ni. Kau orang duduk lari tu jangan duduk kira. Kau orang duduk lari tu jangan duduk kira. Tak ada-ada makna kata. So Allah kata, tak apa Tuhan lah kau. Ime kita ni, ime, ime. Ya, tak ada duduk salah. Masalah ime, ime tu tak ada salah. Okey, habuk. Akan tetapi masalah kita nak bawa ime tu macam mana? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila penyakit tu penyakit merebak orang tu dia tahu tubik pada tepat. Kita tubik menyalahi dengan sunnah Nabi. Jangan dok bawa penyakit gi kepada masyarakat hak lain tu menyalahi sunnah dah. Kalau kita nak pergi sungguh sebagaimana pendapat hak Murji'ah hak kita nak bawa ni, kita dok tak kita. Dok tempat kita. Semua ni Allah belaka. Okey, Allah belaka kita dok situ tak sawak apa tak apa. Ni kita keluar tu baik lari pergi situ lagi pergi sini bawa risalah. Risalah apa? Risalah al-wabak corona. Hak ni masuk dalam hadis la darara wala dirak 100%. Dengan tidak ada syok. Sebab tu jadi merebak habis tu. Sutai keluarga tu habis kena. Hak apa? Kerana Allah belaka. Ya Allah, ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamu. Kita nak kecek salah kepada Tuhan tu redha. Tak keceklah tu. Ya Allah, janganlah kita ni ada pemimpin, ada ahli jawatan kuasa, ada unek-unek, ada negara, ada berapa lagi? Ada orang kita nak jaga kesihatan, keselamatan, jangan bawa penyakit kepada orang. Tu Islam. Ya Allah, ni kita tak ada kira. Tu makna kata as-sulhu jaizun bainal muslimin. Kena clear. Kena kecek, kena bicara jadi molek. Semaya Tuhan suruh. Ya, tapi Tuhan kata fattaqullaha mastata'tum. Buat sekadar mana tu kita kuasa. Idza amartukum bihi minhu fa'tu minhu mastata'tum. Apabila aku suruh, wari sekadar kuasa. Ni lagu mana ni kita kacau juga nak wak. Seolah kata hari ni kita duduk ni supaya hari tidak berlaku gapo-gapo. Bawa penyakit kepada orang. Kepada kampung tu, kepada masyarakat tu, kepada situ, kepada sini. Hak kita. Sebab apa? Allah belaka. Ya Allah, punah Allah lagu tu. Allah Ta'ala ni siahai lagu tu. Ugama Allah ni siahai. Sebab apa? Sebab orang Islam tak payah Islam lagi. Sandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak boleh lagu tu. Tuhan marah. Tak kena lagu tu. Tuhan marah. Kita nak kecil nak sandar ni. Sandar benda yang molek kepada Tuhan. Ni kita tak buat benda apa sih. Nak bawa benda apa sih. Salah-salah ni. Sandar ke Tuhan. Tuhan kata wala yaj'alallahu lil kafirin 'alal mu'minin sabila. Tuhan ni nak win apa atau orang Islam ni mulia lebih daripada orang bukan Islam. Kita kalau buat PA perangai lagu tu, cara memikir lagu tu, pemahaman lagu tu, salah kata Islam kita ni jadi panha kong sangkum. Jadi masalah hak masyarakat. Islam kita Tuhan nak lah tu. Tuhan nak win Islam kita ni atas pada hak lain. Jadi contoh taulah dia bagi orang yang boleh nak ikut turut. Kita tak. Jadi tengok, buat Islam, tengok. Tak maju, tengok. Bawa penyakit kepada orang, tengok. Gitu, gini. Punah kita. Punah apa? Punah kita tak apa lagi. Punah agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pas semua Allah. Ya Allah, tak kena lagu tu. Nampak? Terutama kita jadi ketua besar-besar tu, katik. Kena i'malul akal. Punah akal fikiran, katik. Gapa jadi gapa. Semua tu tak berlaku. Walaupun bulu nak tumbuh ni tak boleh malaikat dengan izin Allah Ta'ala. Tapi kanak ki Tuhan ada dua. Ada kanak kauni, ada kanak syar'i. Kanak kauni ni semua benda yang berlaku tak kira ta'at dan maksiat. Itu Tuhan kanak berlaku. Kalau Tuhan tak kanak, tak berlaku. Iblis boleh ada, Tuhan kanak. Nabi Muhammad boleh ada, Tuhan kanak. Tapi kanak iblis tu panggil kanak kauni. Kanak HPC kata tak pasti Tuhan redha. Tetapi kanak syar'i Tuhan redha. Bukan tiap-tiap Tuhan kanak tu Tuhan redha, makna hak tu hak tu hak kau ni. Pak kita lagi gantung situ dok tak faham cara faham hak sunnah sungguh ni, hak faham ni ajaran ahli sunnah sungguh ni, dia ambil pendapat Murji'ah mai dok pakar pula kata tak ada apa pun Nabi Islam. Hak syar'i kita ni suruh jaga, suruh ambil dengan asbab, suruh gatu, suruh gani, kita tak nak tengok sini. Hadap gaduh, semua Allah. Bukan setara tu. Kalau Allah berlaku, Nabi tak pakai baju rata. Nabi tak tahu, kata,
mati hidup masuk celok tak celok ni, pedai gemeng ni, Allah Ta'ala yang izin. Tahu. Falimazah. Kenapa Nabi tu pakai baju rata? Nabi tahu dah kata kemeningnya tadi itu duduk di tangan Allah. Tahu. Tapi waktu ke Rasulullah ni membangkitkan tentera dia, letakkan tentera dia, ambil dengan asbab gitu lagi ni. Waktu ya waktu lagu tu. Adakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak tawakal kepada Allah? Tak harapkan kepada Allah? Tak sama sekali. Tu nak oi atas Islam kita kena faham kata masalah nah. Allah tu utama hak kita ni, hak hak ketua-ketua tu. Nah tak leh dah nak duduk lah tu. Tak faham tu cara Islam tu. Islam kita kita nak baca hadis tu kita kena tengok bukan semaya sekali. Ada Islam kita. Semaya kena semaya tapi apabila cara kita ni duduk di dalam keadaan era guning kita nak buat lah mana. Kena dengar juga Amirul Mukminin. Nah ketua kita tu. Tak semaya jemaah. Oh gitu lah gitu gini. Tak apa. Ketua kita dah ada. Orang alim ulama dari negara kita ni ya jamin. Tak apa. Okey. Ya masalah hidup situ. Bukan sekat tak boleh semaya. Walaupun rumah pun. Ha tu tak. Tak tu tak boleh semua kau. Tapi hak ni nak berhenti. Takut merebok gap tu gini. Ha takut tak boleh sebab kita tangis. Allah belaka. Ha ni panggil kata bunuh. Ni kecil lah tu bunuh. Kalau Allah berlakuan Nabi tak makan lah. Gapa? Baju si. Kecik situ lah mudah-mudah. Nah, Nabi tak makan, tak minum lah kecik mudah-mudah. Sebab kenyir dengan wih hingga dahaga tu. Allah bukannya air, bukannya nasi. Tapi, bukannya roti. Ha, tapi, semua tu kena pergi dengan asbab. Hak tu nyerti molek. Ya Allah. Hak ni pun super eh. Ya Allah. Nah, kita sulh semula lah. Haruh dalam agama kita. Tak ada gapa. Nah, tu. Itu sebagai nasihat sikit lah. Sebagai pada orang Islam kita tu kena tak semula cara memikir. Tak semula. Rakam serat, rakam hadis ni hadis sahih ni. Imam Tirmizi wa'ri iaitu di dalam rakam 1352. Siapa nak kira banyak-banyak situ? Qala Sana'ani. Berkatanya Imam Sana'ani fi tawdihil afkar. Di dalam tawdihil afkar. Lam yattabi'hu. At-Tirmizi bitashihin wala tahsin. Imam Tirmizi tak ada wih hukum. Ni hadis ni. Tak ada wih hukum. Kata dia sahih ataupun hasan. Wa fi kathirin minan nusakhi hasanun sahih. Tetapi dalam nusakh. Surat salin ni catat teh hak Sunan Tirmizi tu. Golik ke? Hak banyak ke? Gapa? Hasanun sahih. Dalil nak royak kata Imam Sana'ani nak royak kata mana? Sahih Tirmizi yang ditulihkan oleh tangan ulama zaman tu ia bukan sah. Bukan bahasa. Nah, banyak utih tapi bukan bahasa. Banyak buah tapi bukan bahasa. Hak ni tulis, hak ni tak ada. Hak ni tulis, hak ni tak ada. Sebagaimana Imam Misa dah sana itulah. Maka sekadar itulah dulu dah pada malam ni insya-Allah Subhanahu wa taala kita akan meneruskan kepada jelsah kita yang lagi akan datang. Soalan yang seterusnya, madza qala Ibn Hazm fi Tirmizi wa bima radda alaihi al-ulama. Imam Ibn Hazm dia kata lagu mana terhadap Imam Tirmizi, dan ulama tu balah balik di atas pendapat Imam Ibn Hazm terhadap Imam Tirmizi tu macam mana. Insya-Allah kita akan sambung pada perjumpaan kita besok hari lah insya-Allahu jalla wa ala. Pada malam ni sekadar ni lah sahaja dulu. As'alullah subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamih ayaj'alana wa iyyakum mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizzi dunya wa adzabil akhirah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.